Kita menyambut Hari Polis yang ke-211. Bersama-sama kita adalah juga kita jemput pesara-pesara polis, para pengamal media, ketua-ketua KRT dan juga daripada Kor Kadet untuk sama-sama merasakan perayaan yang begitu meriah yang kita sambut pada pagi ini. Kita juga sempena dengan sambutan Hari Polis ini, kita memperbaharui ikrar tak setia kepada raja dan negara, kepada agama dan bangsa, supaya kita sedar bahawa kita dalam perkhidmatan Polis Diraja Malaysia ini sentiasa bersama rakyat, sentiasa prihatin dengan keadaan semasa untuk membenteras kejahatan-kejahatan jenayah, untuk mencegah jenayah daripada berluasa di daerah kita. Untuk makluman, kita juga telah dapat menurunkan kadar indeks jenayah bagi tahun ini dibandingkan dengan tahun lepas, itu sebanyak 5.9% penurunan. Kita harap momentum penurunan ini akan berterusan sehingga akhir tahun.